Aduh macet jalan go, jalan boleh. Jalan perdejo lah tak boleh. Jalan ale tu sah. Pak Putri narek mereka. Boleh. Aduh gelik deng. Aduh macet. Nyabi semak deng kapas kap engah boleh. Ekdeyo boleh pakai jimat bersaya sir. Apa boleh hati ceri not boleh. Ya oleh kanan. Yuk, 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 yuk. Nak keponanya. Esa kira lekat baik. Eta le eta anda meretak. Ya, iya, eh. Sampai aman iman, sampai semua
Anum sebentar lagi. Kita dito sebenarnya di Sahoras acara seni tayo.